Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Adab-adab membaca Al-Quran. Setelah menyegi gigi dan berwuduk, duduklah di tempat yang tidak ada gangguan dengan tenang dan tawaduk serta menghadap ke arah kiblat. Dengan penuh kehadiran hati, penuh perhatian dan khusyuk berserta perasaan gembira yang sesuai pada waktu itu. Lalu bacalah Al-Quran dengan membayangkan seolah-olah kita memperdengarkan bacaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya seseorang itu memahami makna bacaan, hendaklah dia memohon doa rahmat dan keampunan dengan penuh tafakur dan tadabbur, iaitu ketelitian yang mendalam pada setiap ayat-ayat yang menjanjikan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada setiap ayat yang menceritakan azab dan ancaman, doakanlah perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana tiada cara lain untuk keselamatan daripada azab itu selain daripada berdoa kepadanya. Pada setiap ayat-ayat tanzih dan takdis, yakni penyucian terhadap zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hendaklah dibacikan subhanallah. Sekiranya tidak dapat menangis dengan sendirinya, secara spontan, maka usahakanlah untuk menangis. Seorang pujangga bermadah, keadaan yang paling menyeronokkan kekasih, ialah ketika jiwa mengadu dengan air mata yang mengalir. Sekiranya tidak bertujuan untuk menghafal Al-Quran, maka janganlah membaca Al-Quran dengan pantas. Letakkanlah Al-Quran di atas rehal, bantal atau benda yang tinggi. Semasa membaca, janganlah bercakap-cakap dengan sesiapa pun. Sekiranya terdapat juga keperluan, maka bercakaplah setelah menutup Al-Quran. Setelah itu, bacalah A'udzubillah bin Syaitan Rajim. Barulah memulakan semula pembacaan. Sekiranya berada dalam perhimpunan dan orang ramai sibuk dengan urusan masing-masing, maka membaca Al-Quran dengan suara perlahan adalah lebih afdal. Jika keadaan sebaliknya, maka membaca dengan suara yang kuat adalah lebih afdal. Para ulama memberitahu bahawa terdapat enam adab zahir dan enam adab batin dalam membaca Al-Quran. Adab zahir Pertama, duduk dengan penuh kehormat dalam keadaan beruduk menghadap ke arah kiblat. Kedua, jangan membaca dengan cepat. Bacalah dengan tartil dan tajwid. Ketiga, berusahalah untuk menangis walaupun terpaksa buat-buat Keempat, tunaikanlah hak-hak ayat azab dan ayat rahmat sebagaimana yang telah dinyatakan sebelum ini. Kelima, sekiranya terdapat kemungkinan riak atau mengganggu orang lain, maka bacalah dengan suara perlahan. Sekiranya tidak, maka bacalah dengan suara yang kuat. Keenam, bacalah dengan suara yang merdu kerana banyak hadis yang menekankan kepentingan membaca Al-Quran dengan suara yang merdu. Adab batin. Pertama, sematkan keagungan Al-Quran dalam hati sebagai perkataan yang sangat agung. Kedua, kebesaran, ketinggian dan keagungan Allah Subhanahu sebagai tuan kepada Al-Quran hendaklah disematkan dalam hati. Ketiga, sucikanlah hati daripada segala was-was dan khayalan. Keempat, renungkanlah dengan mendalam makna-makna kalimah Al-Quran dan bacalah dengan penuh kenikmatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menghabiskan sepanjang malam dengan mengulangi ayat yang berikut In tu'azibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim yang bermaksud jika engkau menyiksa mereka maka tidak ada yang menghalang kerana sesungguhnya mereka adalah hamba-hambamu dan jika engkau mengampuni mereka maka sesungguhnya engkaulah sahaja yang Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Hazrat Sa'id bin Jubair rahmatullahi pula mengulang-ulang ayat yang berikut sehingga ke subuh. Wamta zul yawma ayyuhal mujrimun. Yang bermaksud dan dikatakan kepada orang kafir, berpisahlah kamu pada hari ini, hai orang yang berdosa daripada bercampur gaul dengan orang yang beriman. Kelima, usahakan hati supaya mengikut ayat yang sedang dibaca contohnya semasa didah membaca ayat rahmat hati hendaklah penuh dengan kegembiraan semata-mata dan sekiranya ayat azab azab yang dibaca maka hati hendaklah bergetar ketakutan keenam tumpukan pendengaran sehingga keadaan menjadi seolah-olah Allah Subhanahu Wa Taala sendiri yang bercakap dengan kita dan kita sedang mendengarnya. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala dengan kemurahan dan kasih sayangnya mengundikan kepada saya dan anda semua taufik untuk membaca Al-Quran dengan adab-adab di atas. Persoalan Menghafal sebahagian daripada Al-Quran yang diperlukan untuk menjadikan solat sah adalah fardu'ain ke atas setiap orang Islam. Sementara menghafal seluruh Al-Quran adalah fardu kifayah. Sekiranya tidak ada seorang pun yang menjadi hafiz, semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjauhkannya, maka seluruh umat Islam adalah berdosa. Bahkan Mula Ali Qari rahmatullahi menukilkan daripada Imam Zarkashi rahmatullahi bahawa sekiranya mana-mana bandar atau kampung yang tidak mempunyai seorang pun yang boleh membaca Al-Quran, maka semua orang akan berdosa. Pada zaman kejahilan dan kesesatan ini, penyelewengan setelah tersebar di kalangan orang Islam dalam banyak urusan agama. Selain itu, terdapat juga satu dakyah yang umum bahawa menghafal Al-Quran adalah satu perkara yang sia-sia. Mengulang-ulang lafaz Al-Quran dikira sebagai perbuatan yang bodoh. Menghafal Al-Quran Al dikatakan sebagai membebarkan otak dan membuang masa. Sekiranya kerosakan umat Islam hanya setakat satu penyakit ini sahaja maka bolehlah dituliskan tentang penyakit itu dengan agak terperinci tetapi sekarang ini setiap perbuatan umat Islam adalah penyakit dan setiap pemikiran menarik hanya ke arah kebatilan oleh itu apakah lagi yang hendak ditangiskan dan apakah lagi yang hendak diadukan hanyalah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tempat mengadu dan dialah tempat meminta pertolongan. Hadis yang pertama. Hazrat Uthman radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yang terbaik antara kamu ialah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya." Hazrat Uthman radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang terbaik antara kamu ialah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Hazrat Uthman radhiyallahu anhu merujukkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang terbaik antara kamu ialah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Hadis riwayat Bukhari, Abu Dawud, Termizi, Nasai dan Ibn Majah. Keterangan. Dalam kebanyakan kitab Hadis ini dinyatakan dengan perkataan wa, yakni dan, sebagaimana yang diterjemahkan di atas. Dalam keadaan ini, ganjaran yang besar adalah bagi sesiapa yang belajar Al-Quran yang mulia dan kemudian mengajar kepada orang lain. Namun demikian, dalam sesetengah kitab, hadis ini diriwayatkan dengan perkataan au, yakni atau, yang memberi makna yang terbaik antara kamu ialah orang yang belajar Al-Quran atau yang mengajarkannya. Mengikut riwayat ini, ganjaran dan kelebihan adalah umum. Sama ada orang itu belajar untuk dirinya sendiri atau mengajarkan Al-Quran kepada orang lain. Setiap orang daripada mereka akan mendapat kelebihan dan ganjaran tersendiri. Sebenarnya, Al-Quran itulah Islam. Oleh itu, agama Islam bergantung sepenuhnya kepada pengekalan dan penyebaran Al-Quran. Oleh kerana itu, sudah jelaslah tentang kedudukan terbaik bagi orang yang mempelajari Al-Quran atau mengajarkannya dan tidak perlu kepada sebarang penjelasan lagi. Walau bagaimanapun terdapat darjah kedudukan yang berlainan. Darjah yang terbaik ialah mempelajari Al-Quran dengan makna dan maksudnya dan darjah yang terendah ialah mempelajari alafaz Al-Quran sahaja. Mahfum kedua daripada hadis di atas sebagaimana yang diruatkan dengan lafaz Al-Quran yang bermakna mana atau menyokong hadis yang diriwayatkan secara mursal oleh Hazrat Sa'id Ibn Salim radhiyallahu. Sekiranya seseorang yang memperoleh ilmu Al-Quran menganggap orang yang diberikan sesuatu nikmat yang lain itu lebih baik daripadanya, maka dia telah menghina nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dikurniakan ke atasnya. Ini adalah jelas apabila perkataan Allah Subhanahu Wa Taala adalah yang terbaik antara segala perkataan maka pastilah belajar dan mengajarkan perkataan Allah Subhanahu wa taala itu adalah lebih baik daripada segala sesuatu yang lain sebagaimana yang akan diterangkan dalam hadis yang akan datang Mula Ali Qori rahmatullah menukilkan satu hadis lain bahawa sesiapa yang telah memperoleh ilmu al-Quran telah menyimpan ilmu kenabian di kepalanya Hazrat Sahal Tustari rahmatullah berkata Tanda cinta kepada Allah Subhanahu wa taala ialah wujudnya cinta terhadap perkataan Allah Subhanahu wa taala dalam hati. Dalam kitab Syarah Ihya Ulumuddin terdapat senarai orang yang akan diberi perlindungan di bawah naungan Arsy Allah Subhanahu wa taala pada hari pengadilan yang menggerunkan. Antara mereka adalah orang yang mengajar Al-Quran kepada kanak-kanak Islam dan juga mereka yang belajar Al-Quran semasa usia muda dan terus mengambil berat untuk membaca Al-Quran apabila sudah dewasa. Hadis kedua. Hazrat Abu Said radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Jikalau sesiapa mendapati tidak ada masa untuk mengingatiku dan berdoa kepadaku kerana sibuk dengan Al-Quran, maka aku akan menguniakan kepadanya perkara yang terbaik yang aku kurniakan kepada orang yang berdoa kepadaku." ketinggian perkataan Allah Subhanahu wa taala ke atas segala perkataan adalah seumpama ketinggian Allah Subhanahu wa taala ke atas segala makhluk ciptaannya. Hazrat Abu Said radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah Subhanahu wa taala berfirman jikalau sesiapa yang mendapati tidak ada masa untuk mengingatiku dan berdoa kepadaku kerana sibuk dengan al-Quran maka aku akan mengurniakan kepadanya perkara terbaik yang aku kurniakan kepada orang yang berdoa kepadaku. Ketinggian perkataan Allah Subhanahu wa taala ke atas segala perkataan adalah seumpama ketinggian Allah Subhanahu wa taala ke atas segala makhluk ciptaannya. Hazrat Abu Said radhiyallahu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Jikalau sesiapa mendapati tidak, tidak ada masa untuk mengingatiku dan berdoa kepadaku kerana sibuk dengan Al-Quran, maka aku akan mengurniakan kepadanya perkara terbaik yang aku kurniakan kepada orang yang berdoa kepadaku. Ketinggian perkataan Allah Subhanahu Wa Taala ke atas segala perkataan adalah seumpama ketinggian Allah Subhanahu Wa Taala ke atas segala makhluk ciptaannya. Hadis riwayat Tirmizi Darami dan haki Keterangan. Maksud hadis di atas ialah seseorang yang sentiasa sibuk menghafal, mempelajari atau memahami Al-Quran sehingga tidak ada masa untuk berdoa, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan mengurniakan kepadanya sesuatu yang lebih baik daripada yang diberikan kepada orang lain yang berdoa kepadanya. Suatu perkara yang lumrah di dunia ini ialah Apabila ada seseorang yang sedang membahagi-bahagikan kuih-muih dan salah seorang yang layak menerima kuih itu sibuk melakukan urusan bagi pihak si pembahagi itu sendiri sehingga menyebabkan dia tidak dapat hadir untuk mendapatkan bahagiannya maka sudah tentu bahagian untuknya akan disimpan terlebih dahulu berkenaan keadaannya sama seperti hadis-hadis hadis di atas dalam hadis yang lain dinyatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala akan menguniakan kepada orang yang sibuk dengan Al-Quran pahala yang lebih afdal daripada pahala yang diberikan kepada hamba-hambanya yang bersyukur. Hadis ketiga. Hazrat Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang kepada kami ketika kami sedang duduk di atas sufah dan bertanya, Siapakah antara kamu yang suka pergi ke pasar butan atau akik setiap hari dan membaca membawa pulang dua ekor unta betina daripada jenis yang terbaik tanpa melakukan satu dosa pun atau memutuskan tali silaturahim kami menjawab setiap orang daripada kami akan menyukainya lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda apabila seseorang pergi ke masjid dan mengajar atau membaca dua potong ayat daripada al-Quran adalah lebih baik baginya daripada dua ekor unta betina. Tiga ayat adalah lebih baik baginya daripada tiga ekor unta betina. Dan begitu juga empat potong ayat adalah lebih baik baginya daripada empat ekor unta betina. Dan mengikut bilangan ayat yang sama dengan bilangan unta jantan Al-Ibil. Hazrat Al Uqbah bin Amir radhiyallahu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang kepada kami ketika kami sedang duduk di atas sufah dan bertanya, Siapakah di antara kamu yang suka pergi ke pasar berhutan atau akik setiap hari dan membawa pulang dua ekor unta betina daripada jenis yang terbaik tanpa melakukan satu dosa pun atau memutuskan tali siratul rahim? Kami menjawab, setiap orang daripada kami akan menyukainya. Lalu Rasulullah SAW bersabda, apabila seseorang pergi ke masjid, dan mengajar atau membaca dua potong ayat daripada al-Quran adalah lebih baik baginya daripada dua ekor unta betina tiga ayat adalah lebih baik baginya daripada tiga ekor unta betina dan begitu juga empat potong ayat adalah lebih baik baginya daripada empat ekor unta betina dan mengikut bilangan ayat-ayat yang sama dengan bilangan unta jantan Hazrat Uqbah bin Amir radhiyallahu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang kepada kami ketika kami sedang duduk di atas sufah dan bertanya siapakah antara kamu yang suka pergi ke pasar hutan atau akik setiap hari dan membawa pulang dua ekor unta betina daripada jenis yang terbaik tanpa melakukan satu dosa pun atau memutuskan tali surat rahim kami menjawab setiap orang daripada kami akan menyukainya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda apabila seseorang pergi ke masjid dan mengajar atau membaca dua potong ayat daripada Al-Quran adalah lebih baik baginya daripada dua ekor unta betina. Tiga ayat adalah lebih baik baginya daripada tiga ekor unta betina dan begitu juga empat potong ayat adalah lebih baik baginya daripada empat ekor unta betina dan mengikut bilangan ayat-ayat sama dengan bilangan unta jantan. Hadis riwayat Muslim dan Abu Dawud. Keterangan. Sufah adalah nama bagi satu lantai yang khas yang ditinggikan di dalam masjid Nabi SAW yang menjadi tempat perhimpunan orang muhajir yang miskin. Bilangan orang yang tinggal di situ berubah daripada semasa ke semasa. Alamah Suiti Rahmatullahi telah menyeneraikan sebanyak 101 nama orang daripada mereka dan beliau telah menulis satu risalah berasingan tentang nama-nama mereka. Hutan dan akik adalah nama dua tempat berhampiran kota Madinah yang terdapat pasar unta. Di kalangan orang Arab, unta adalah binatang yang paling disukai, terutamanya unta betina yang mempunyai bonggol yang besar. Kenyataan tanpa melakukan satu dosa pun bermaksud bahawa sesuatu itu boleh juga didapati tanpa apa-apa usaha sama ada melalui perampasan, melalui perwarisan yang salah iaitu mengambil secara kekerasan daripada waris-waris atau melalui pencurian. Oleh kerana itu, Rasulullah SAW telah menolak semua cara tersebut. Sebagaimana seseorang itu suka menghasilkan kerja tanpa susah payah dan tanpa sebarang dosa, maka mempelajari beberapa potong ayat daripada Al-Quran lebih baik dan lebih abdal daripada itu. Bukan setakat satu atau dua ekor unta, bahkan jikalah seseorang itu memperoleh kerajaan tujuh benua sekalipun secara paksa, Maut pasti akan memisahkannya dengan kerajaan itu. Sekiranya tidak hari ini, maka pasti besok. Walhal ganjaran satu ayat adalah sesuatu yang kekal bersamanya untuk selama-lamanya. Lihatlah dalam kehidupan dunia ini sendiri. Seseorang itu akan berasa gembira apabila kita menghadiahkan kepadanya satu ringgit berbanding dengan keadaan sekiranya dia diamanahkan untuk menyimpan seribu ringgit, dan kita akan datang untuk mengambil wang itu sebentar kemudian dalam keadaan yang kedua ini dia tidak mendapat apa-apa manfaat kecuali beban untuk menyimpan amanah sebenarnya hadis ini juga memberi peringatan supaya seseorang itu membandingkan sesuatu yang bersifat sementara dengan sesuatu yang kekal yakni seseorang itu hendaklah meneliti setiap tindak bak tanduknya sama ada dia sedang menggunakan masanya untuk perkara kekal atau sedang mensiasiakan masanya dengan perkara-perkara yang akan binasa. Kita hendaklah bersedih dan menyesal sekiranya masa kita telah dihabiskan untuk mendatangkan musibah yang kekal. Ayat terakhir daripada hadis di atas dan mengikut bilangan ayat-ayat yang sama dengan bilangan unta jantan boleh membawa tiga makna. Pertama, sehinggalah bilangan keempat, ganjaran bagi setiap ayat dinyatakan secara terperinci dan ganjaran bagi lebih daripada empat ayat telah dinyatakan secara ringkas yakni sebagai sebanyak mana bilangan ayat-ayat dibaca sebanyak itulah lebih afdal daripada bilangan unta-unta yang diperolehinya dalam keadaan ini yang dimasukkan dengan perkataan unta jantan ialah semua jenis unta sama ada unta jantan atau unta betina kata-kata tersebut menerangkan fadilat untuk bilangan ayat yang lebih daripada empat ayat kerana sehingga bilangan ayat yang keempat ganjaran telah disebutkan secara terinci. Maksud kedua ialah dari segi bilangan ganjaran sama seperti yang telah disebutkan dalam maksud pertama. Cuma perbezaan maksud kedua ini ialah dari segi keinginan manusia berbagai-bagai. Ada yang menyukai untuk betina dan ada menggembari untuk jantan. Oleh itu baginda sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa setiap ayat itu lebih baik daripada seekor unta betina. Sekiranya seseorang itu menyukai unta jantan, maka satu ayat adalah lebih baik daripada seekor unta jantan. Maksud ketiga ialah kata-kata itu menerangkan bilangan yang sama yang telah disebutkan sebelumnya iaitu sehingga bilangan keempat sahaja. Walau bagaimanapun, dalam penerangan maksud kedua Kata-kata itu bukanlah bermaksud membaca satu ayat Al-Quran lebih berharga daripada seekor unta jantan atau seekor unta betina secara berasingan. Bahkan kata-kata itu membawa maksud membaca satu ayat Al-Quran lebih afdal daripada himpunan sepasang unta jantan dan betina. Demikianlah seterusnya. Setiap satu ayat lebih afdal daripada bilangan yang sama banyak dengan pasangan unta jantan dan betina. Kesimpulannya membaca atau mengajar setiap ayat Al-Quran adalah lebih adal daripada sepasang unta. Ayahku rahmatullahi menyukai penafsiran ini kerana lebih banyak faedah terkandung dalamnya. Namun demikian, tidaklah pula kelebihan itu membawa maksud bahawa seekor seekor atau dua ekor unta dapat menandingi ganjaran satu ayat Al-Quran. Penerangan dalam hadis tersebut hanya merupakan peringatan dan perumpamaan. Sebelum ini, saya telah menulis bahawa ganjaran satu ayat yang berterusan dan kekal buat selama-lamanya adalah lebih afdal dan lebih baik daripada kerajaan yang meliputi tujuh benua yang pasti musnah suatu hari nanti. Mula Ali Qari Rahmatullah telah menulis bahawa semasa seorang wali Allah turun dari sebuah kapal, beberapa orang pedagang telah meminta supaya beliau singgah di Jeddah. Mudah-mudahan dengan keberkatan beliau, perniagaan mereka akan mendapat keuntungan yang lebih. Tujuan mereka ialah supaya murid-murid syekh tersebut akan diberi sebahagian daripada keuntungan itu. Pada mulanya, syekh itu menolak permintaan mereka. Tetapi apabila didesak, syekh itu bertanya kepada mereka jumlah keuntungan yang paling banyak yang akan mereka peroleh daripada perniagaan itu. Mereka menerangkan bahawa keuntungan adalah berbeza-beza. Yang paling tinggi adalah sekali-kali ganda. Syekh itu berkata, kamu begitu bersusah payah demi keuntungan yang sedikit ini untuk memperoleh keuntungan yang sangat kecil ini. Bagaimana mungkin aku boleh meninggalkan solah di Masjidil Haram yang satu ganjaran satu solah digandikan seratus ribu kali. Sepatutnya umat Islam hendaklah meneliti tentang perkara ini. Demi untuk mendapat keuntungan yang dunia sedikit, banyak manakah keuntungan akhirat yang telah kita korbankan. Hadis keempat. Hazrat Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seseorang yang ahli dalam al-Quran akan berada bersama para malaikat pencatat yang mulia dan jujur. Seseorang yang bersama yang membaca al-Quran dengan tersekat-sekat dan bersusah payah untuk membacanya akan mendapat dua ganjaran. Hazrat Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda Seseorang yang ahli dalam Al-Quran akan berada bersama para malaikat pencatat yang mulia dan jujur Seseorang yang baca Al-Quran dengan tersekat-sekat dan bersusah payah untuk membacanya akan mendapat dua ganjaran Hazrat Rasyah Rahid Al-Ha berbaikkan bahawa Rasulullah SAW bersabda Seseorang yang ahli dalam Al-Quran akan berada bersama para malaikat pencatat yang mulia dan jujur. Seorang yang membaca Al-Quran dengan tersekat-sekat dan bersusah payah untuk membacanya akan mendapat dua ganjaran. Hadis riwayat Bukhari, Muslim, Abu Daud, Termizi dan Ibn Majah. Keterangan Seseorang yang ahli dalam Al-Quran bermakna seseorang yang menghafal Al-Quran dengan baik dan sentiasa membacanya. Sekiranya dia dapat menguasai makna dan maksud Al-Quran, Maka itu adalah lebih baik lagi Akan berada bersama para malaikat Membawa maksud Bahawa sebagaimana para malaikat itu bertugas Memindahkan Al-Quran daripada Lahu Mahfuz Ini kitab yang terpelihara di sisi Allah SWT Demikian juga Membaca Al-Quran Dia menyebarkan Dan menyampaikan Al-Quran kepada orang lain Seolah-olah kedua-dua Mereka mempunyai tugas yang sama Atau kenyataan itu Membawa maksud bahawa pembaca Al-Quran itu akan berhimpun bersama para malaikat tersebut pada hari kiamat. Seseorang yang tersekat-sekat akan mendapat dua ganjaran. Satu ganjaran untuk bacaannya dan satu lagi kerana dia menanggung susah payah dalam bacaannya yang tersekat-sekat. Namun ini tidaklah bermaksud bahawa ganjaran untuknya akan melebihi daripada ganjaran seseorang yang mahir. Ganjaran yang telah dinyatakan untuk orang yang mahir adalah berlipat kali ganda lebih besar daripada ganjaran untuknya sehingga orang yang mahir dikatakan akan berhimpun bersama-sama dengan para malaikat yang khusus. Malah maksud kenyataan itu ialah disebabkan dia bersusah payah membaca Al-Quran dengan tersekat-sekat maka dia akan mendapat ganjaran yang berasingan. Oleh itu janganlah seseorang meninggalkan pembacaan Al-Quran kerana alasan pembacaannya tersekat-sekat Mula Ali Khori Rahmatullahi telah menukilkan semula daripada hadis riwayat Tabarani dan Baihaqi bahawa seseorang yang cuba menghafal al-Quran tetapi tidak dapat mengingatinya akan mendapat dua ganjaran. Begitulah juga seseorang yang sentiasa bercerita-cerita untuk menghafal al-Quran tetapi tidak ada kekuatan untuk mengingatinya namun dia tidak meninggalkan pembacaannya itu maka dia akan dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama para hafiz pada hari kiamat. Hadis kelima. Hazrat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak dibenarkan sebarang hasad kecuali terhadap dua jenis orang. Seseorang yang Allah Subhanahu wa taala telah merahmatinya dengan pembacaan al-Quran, maka dia berada dalam keadaan demikian siang dan malam. Dan seseorang yang dikurniakan harta dan dia membelanjakan harta itu di jalan Allah Subhanahu wa taala siang dan malam. Hazrat Abdullah <Sesan> bin Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidak dibenarkan sebarang hasad kecuali terhadap dua jenis orang seseorang yang Allah Subhanahu wa taala telah merahmatinya dengan pembacaan al-Quran maka dia berada dalam keadaan demikian siang dan malam dan seseorang yang dikurniakan harta dan dia membelanjakan harta itu di jalan Allah Subhanahu wa taala siang dan malam Hazrat Abdullah bin Umar radhiyallahu ma meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidak dibenarkan sebarang hasad kecuali terhadap dua jenis orang seseorang yang Allah Subhanahu wa taala telah merahmatinya dengan pembacaan al-Quran maka dia berada dalam keadaan demikian siang dan malam dan seseorang yang dikurniakan harta dan dia membelanjakan harta itu jalan Allah Subhanahu wa taala siang dan malam hadis riwayat Bukhari, Termizi dan Nas Nasa'i. Keterangan daripada ayat-ayat al-Quran dan hadis-hadis dapatlah diketahui bahawa hasad dengki adalah satu perkara yang keji dan diharamkan secara mutlak. Sebaliknya hadis ini membenarkan hasad itu kepada dua jenis orang. Oleh kerana hadis yang mengharamkan hasad itu lebih banyak dan lebih masyhur, maka para ulama telah menerangkan hadis di atas dengan dua cara. Pertama, Hasad yang terdapat dalam hadis ini difahami dengan makna bercita-cita untuk mendapatkan sesuatu daripada orang lain tanpa ada perasaan dengki. Sifat ini disebut dalam bahasa Arab sebagai ribtah. Perbezaan antara hasad dan ribtah adalah hasad merupakan keadaan seseorang yang apabila melihat sebarang nikmat yang ada pada seseorang yang lain, maka dimahukan nikmat itu hilang daripada orang tersebut. Tidak kira sama ada nikmat itu diperolehinya ataupun tidak. Sementara ruptah pula ialah keinginan secara umum supaya nikmat itu yang ada pada orang lain diperolehnya tidak kira sama ada nikmat itu hilang daripada orang tersebut atau tidak. Oleh kerana hasad adalah haram secara cimak, maka para ulama telah menggunakan lafaz hasad dalam hadis ini secara kiasan dengan makna ruptah. Ruptah dibenarkan dalam keadaan dalam hal-hal keduniaan dan digalakkan dalam hal-hal agama. Maksud kedua ialah mungkin juga perkataan itu digunakan secara andaian, iaitu kalaulah hasad dibenarkan, maka kebenaran itu hanyalah terbatas kepada dua perkara tersebut sahaja. Hadis ke-6. Hazrat Abu Musa radhiyallahu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Perumpamaan seseorang mukmin yang membaca al-Quran adalah seperti limau manis Berbau sedap dan rasa limau itu manis Perumpamaan seseorang mukmin yang tidak baca Al-Quran adalah seperti buah tamar Sungguh pun tidak mempunyai bau namun berasa manis Perumpamaan orang munafik yang tidak membaca Al-Quran adalah seumpama buah peria pahit Buah ini tidak mempunyai bau dan berasa pahit Perumpamaan orang munafik yang membaca Al-Quran adalah seperti bunga raihana berbau harum tetapi terasa pahit. Hazrat Abu Musa radhiyallahu meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW telah bersabda, perumpamaan seseorang mukmin yang membaca Al-Quran adalah seperti limau manis berbau sedap dan rasa limau itu manis. Perumpamaan seseorang mukmin yang tidak membaca Al-Quran adalah seperti buah tamar, sungguh pun tidak mempunyai bau namun berasa manis. Perumpamaan orang munafik yang tidak membaca al-Quran adalah seumpama buah peria pahit. Buah ini tidak mempunyai bau dan berasa pahit. Perumpamaan orang munafik yang membaca al-Quran seperti bunga raihanah, berbau harum tetapi berasa pahit. Hazrat Abu Musa radallahu merwiatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, perumpamaan seorang mukmin yang membaca al-Quran adalah seperti limau manis berbau sedap dan rasa limau itu manis. Perumpamaan seseorang mukmin yang tidak membaca Al-Quran adalah seperti buah tamar. Sungguh pun tidak mempunyai bau, namun berasa manis. Perumpamaan orang munafik yang tidak membaca Al-Quran adalah seumpama buah pria pahit. Buah ini tidak mempunyai bau dan berasa pahit. Perumpamaan orang munafik yang membaca Al-Quran adalah seperti bunga raihanah berbau harum tetapi berasa pahit. Hadis riwayat Bukhari, Muslim, Nasai dan Ibn Majah. Keterangan. Hadis ini bermaksud membandingkan perkara yang tidak nyata, yang abstrak, dengan perkara yang nyata, yang konkret. Supaya perbezaan antara membaca dan tidak membaca mudah difahami oleh akal fikiran. Walaupun demikian, kemanisan dan keharuman Al-Quran tidak boleh dibandingkan sama sekali dengan lima manis dan buah tamar. Walau bagaimanapun, dalam perbandingan ini terdapat perkara-perkara khusus yang berkaitan dengan ilmu-ilmu kenabian dan kenyataan tersebut menjelaskan keluasan ilmu Nabi Muhammad SAW. Sebagai contoh, ialah buah lima manis. Buah lima manis yang dimakan akan mewangikan mulut, membersihkan perut, menguatkan perhadaman dan lain-lain manfaat lagi. Nilai-nilai ini mempunyai kaitan yang rapat dengan pembacaan Al-Quran. Contohnya, mewangikan mulut, membersihkan batin, jiwa, menguatkan rohani. Manfaat-manfaat ini diperoleh melalui pembacaan Al-Quran dan mempunyai banyak persamaan dengan sifat-sifat imam manis yang telah dinyatakan sebelum ini. Dikatakan juga bahawa terdapat kesan yang khusus pada lima manis iaitu jika limau ini ada dalam sebuah rumah, maka jin tidak dapat memasuki rumah itu. Jika ini benar, maka limau ini mempunyai persamaan manfaat yang khas seperti Al-Quran. Saya mendengar daripada setengah ahli perubatan bahawa limau manis juga menguatkan ingatan. Selanjutnya dipetik daripada kitab Ihya Ulumuddin daripada riwayat Hazrat Ali radhiyallahu bahawa tiga perkara menguatkan ingatan iaitu pertama membersihkan gigi dengan miswak, kedua berpuasa dan ketiga membaca Al-Quran. Dalam kitab Abu Daud, hadis ini telah diriwayatkan dengan sedikit tambahan yang sangat berfaedah iaitu sahabat ini kawan yang baik adalah seumpama penjual kasturi. Sekiranya kamu tidak dapat kasturi daripadanya pun, sekurang-kurangnya kamu akan dapat menghidu bau kasturi yang harum. Kawan yang jahat adalah seumpama penjaga dapur arang. Walaupun tidak terkena kesan hitam, maka tidak dapat mengelak daripada asap dapur itu. Ini adalah suatu perkara yang sangat penting. Seseorang itu hendaklah selalu meneliti kawan-kawannya. Orang jenis manakah yang sentiasa berkawan dan bercampur gaul? Hadis ke-7. Hazrat Umar radhiyallahu meruatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala memuliakan ramai orang melalui kitab ini, ini Al-Quran, dan menghinakan ramai orang dengannya. Hazrat Umar radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah subhanahu wa taala memuliakan ramai orang melalui kitab ini, ini Al-Quran, dan menghinakan ramai orang dengannya. Hazrat Umar radhiyallahu RA anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah subhanahu wa taala memuliakan ramai orang melalui kitab ini iaitu Al-Quran dan menghinakan ramai orang dengannya hadis riwayat Muslim keterangan sesiapa sahaja yang beriman dengan Al-Quran dan beramal dengannya akan diberi oleh Allah subhanahu wa taala ketinggian dan kemuliaan di dunia dan di akhirat manakala orang yang tidak beramal dengan Al-Quran akan dihina oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkara ini juga dapat dipastikan daripada beberapa ayat al-Quran yang mulia. Di satu tempat terdapat ayat berikut. Dzulbihi katsiron wa yahdi bihi katsira. Dia menyesatkan kebanyakan orang dengan kitab ini dan memberi petunjuk kepada kepada kebanyakan orang dengan kitab ini. Pada tempat yang lain daripada kitab itu kita temui Wa nunazzilu qurani ma huwa wa lil mu'minin wa lil mu'minin wa la illa khasara. Dan kami menurunkan secara beransur-ansur daripada ayat-ayat al al suci Al-Quran yang menjadi ubat penawar dan rahmat bagi orang yang beriman dan sebaliknya Al-Quran tidak menambahkan untuk orang yang zalim disebabkan keingkaran mereka melainkan kerugian jua surah al-isra ayat 82 Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah diriwayatkan sebagai bersabda ramai munafik di kalangan umat ini adalah daripada golongan qari dalam kitab ihya ulumuddin diriwayatkan daripada setengah masyaikh apabila seseorang itu mula membaca satu surah daripada al-Quran maka para malaikat akan memohonkan rahmat untuknya sehinggalah dia berhenti membaca. Sebaliknya, apabila seseorang lain yang membaca satu surah, para malaikat akan melaknatnya sehinggalah dia menyempurnakan pembacaannya. Sesetengah ulama menyatakan bahawa kadangkala -kadang, seorang itu membaca Al-Quran serta melaknat dirinya sendiri tanpa disedarinya. Misalnya dia membaca dalam Al-Quran Ala la'natullahi ala zalimin Ketahuilah kutukan Allah Subhanahu SWT adalah ke atas orang yang zalim Dan dia sendiri termasuk dalam ancaman ini Akibat daripada kezalimannya sendiri Dalam keadaan yang sama Dia membaca dalam Al-Quran La'natallahi alal kathibin Ketahuilah kutukan Allah Subhanahu SWT adalah ke atas orang yang berdusta Oleh kerana dirinya sendiri sebagai pendusta Maka sepatutnya menerima ancaman tersebut. Hazrat Amir bin Watilah radhiyallahu berkata, Hazrat Umar radhiyallahu telah melantik Hazrat Nafi bin Abdul Haris radhiyallahu sebagai gubernur Mekah. Satu ketika Hazrat Umar radhiyallahu bertanya kepada Hazrat Nafi radhiyallahu, siapakah yang telah beliau lantik sebagai pentadbir bagi sekolah padang pasir? Ibni Abza jawab, Ibni Abza jawab Nafi, siapakah Ibni Abza? Hazrat Umar radhiyallahu bertanya lagi. Beliau adalah salah seorang daripada hamba-hamba kami. Jawab Nafi. Mengapa kamu melantik seorang hamba sebagai Amir Ketua Bantah Hazrat Umar radhiyallahu kerana beliau membaca kitab Allah Subhanahu wa taala. Jawab Nafi. Mendengar ini Hazrat Umar radhiyallahu meriwayatkan satu hadis bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang mafhumnya dengan perantaraan kalamullah Al-Quran ini Allah Subhanahu wa taala meninggikan ramai orang dan merendahkan ramai orang lain. Alhamdulillah. Semoga apa yang kita dengar dapat ambil iktibar dan kita sampaikan kepada mereka yang tidak hadir di majlis ini insya-Allah. Kita tutup dengan tasbih kifarah dan subrah wal asr. Subhanallah wa bihamdih. Subhanallah wa bihamdih. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.